cek beberek gua. Oi, ada pera kau tidak? Pera koko. Hoi, hoi. Apa pe? Yuk kita nak pera. Pera apa tu? Tawar. Kita pera ni buat. Apa tu? Hiti apa dua? Hiti apa? Hiti apa? Apa aku cek tu cikir atau cikir? Mau cakap apa lah Hendria? Halo teh koyok mah.